Okay, hi, hello, assalamualaikum. Dengar ke? Dengar tak? Ada orang tak dalam ni? Sebentar ya. Sebentar. Hello? Ah, dengar. Okay. Alright, okay. Hai, assalamualaikum. Alright, untuk semua student yang tengah melihat. Ada siapa ni? Ada Mahani. Ada. Okay, alright. So, cikgu takut cikgu lag je. Okay ke? Sabar ya? Ah, alright. Okay, so assalamualaikum kepada semua yang tengah menonton sekarang secara live dan juga yang akan menonton nanti, tak tahu bila tapi dia akan tonton lah. Alright, so cikgu-cikgu Atika, alright. Yeah, ha, kenal kan? Ke tak kenal? Ada tak yang kenal cikgu? Okay, so untuk hari ni, cahaya cikgu harap cahaya tu okay, tak gelap sangat. Tapi kalau gelap, minta maaf. Okay, alright. So, untuk hari ini, okay, cikgu just nak overview sikit je, tak banyak pun. Yang mana ini adalah untuk student-student KBSM. Okay, tapi bukanlah bermaksud student KSSM tak boleh nak tengok, boleh je. Tapi ini lebih kepada student KBSM, okay. KBSM yang mana format dia pun ikut KBSM. Alright. Clear cikgu, okay. Ha, alright, okay. Alright, so macam mana cikgu nak tengok ni? Ha, cikgu dah pisang dah ni. Okay, alright, so siapa-siapa yang kenal cikgu, so jom kita, hari ni kita belajar mengenai inilah tajuk dia. Senang-senang cerita, inilah yang kita nak belajar. Okay, so sebelum tu dia macam pisang sekejap. Okay, bukan pisang eh. Okay, untuk siapa-siapa student yang mana terkesan dengan trial cancel tiba-tiba. Okay, so no worries because means that you still have more time. Okay, kamu masih lagi ada masa. So just untuk semua student-student, okay, yang mana tengah melihat sekarang ni, tak kisahlah kalau ada yang KBSM ke, ada yang KSSM ke, just cikgu nak bagi tahu yang mana PTTI akan buat seminar mampu skor. Secara percuma. Macam biasa, kita buat percuma untuk tolong student-student yang mana masih lagi risau ni, masih lagi tak polish dia punya subjek, okay, yang mana masih lagi nak belajar lots of thing. So, selain daripada video live, FB, IG semua ni, kita juga ada buat seminar mampu skor. So, bila? Okay, jangan lupa hari Sabtu ni. Sabtu ni sahaja, okay. So, hari Sabtu ni berapa bulan? 23 hari bulan, okay. Daripada pagi, insyaAllah sampai petang. Cikgu rasa. Okay, cikgu rasa tiba-tiba kan. Tapi memang seminar mampu skor tu adalah hari Sabtu ni. So, siapa-siapa yang belum berdaftar, boleh pergi ke www.mampuskorspm.com. Okay, faham tak? Cikgu harap faham, okay. Macam biasa lah untuk siapa yang dah pernah daftar ni, macam biasa je proses dia, okay. Alright. Ha, clear, saya kenal. Okay, cikgu rasa macam lag sikit. Kenapa gambar cikgu macam blur? Cikgu ke yang rasa blur? Okay, korang rasa okay kot. Okay, alright kan? Macam mana ni? Okay, cikgu ada laptop di sebelah tu. Cikgu macam tak tahu pun berlaku. Alright, so hari ni kita terangkan. Hari ni cikgu nak terangkan mengenai reaksi Melayan Union. Okay, reaksi sebelum tu. Ingat lagi ke Melayan Union? Ha, okay. So, cikgu harap kamu masih lagi ingat yang mana kita ini Melayan Union. Dia adalah bab 3 ke? Eh, bukan. Cikgu yang silap. Ni bab 3 ni, bab lain ni. Ini adalah bab 4. Okay. Bab 4. So, Melayan Union adalah bab 4 untuk budak-budak form 5. Okay, yang mana cikgu harap kamu ingat. Okay, selepas cikgu kan pernah buat. Okay, yang mana selepas Perang Dunia Pertama. Selepas Perang Dunia Kedua, masa Jepun tengah menjajah tanah Melayu. Ingat ke? Cikgu lukis dulu. Okay, untuk revise balik. Buat revision untuk kamu semula. Not in detail, but just tak jelas gambar. Ya ke? Kurang jelas ke? I mean like really not clear ke? Macam mana? Hello, hi. Sabar. Cikgu tak ada buat apa lah. Ini cahaya yang ada. Tiba. Macam kena redo. Mungkin tak clear sama ada internet cikgu ataupun mungkin internet kamu. Cikgu rasa macam cikgu je ataupun kita sama-sama macam tu. Okay? So, cikgu harap clear. Hi. Okay, alright. So, gambar cikgu, haa, blur. Cikgu rasa sebab ni lah, cikgu berkongsi hotspot dengan laptop. So, mungkin dia
kurang clear, like really kurang clear, tak boleh buat apa. Macam mana? Ada solution tak? Tiba tanya korang kan, kesian korang. So cikgu harap boleh nampak blur sangat ke? Kejap eh, kejap. Bagi cikgu set up jap. Kejap ya. Kejap ya. Tulisan whiteboard pun tak clear. Okay, so let me... Kalau kat sini clear, I rasa sebab ni lah. Okay, so dia macam ni eh. Okay, untuk mengclearkan semua orang, cikgu rasa cikgu terpaksa buang hotspot. So, cikgu tak boleh tengok laptop. So, I cannot see your comment since I am using handphone. So, background apa belakang punya kamera. So, I cannot see any comment. So, macam mana tu? Kan? Okay, dah clear sikit. Dah okay dah. Oh, sekejap. Tiba-tiba ada orang macam lap sikit kamera tu. I rasa macam okay je kot kan? Tiba-tiba macam ada kecil, ada cleaner, was like cleaning the. Okay lah, okay kot. Dah okay dah, dah okay sikit. Okay, adakah salah dia blur? Okay, so cikgu just nak... itu bukan cahaya. Okay. Tiba-tiba macam dugaan kan? First, cikgu buat IG from home. So, sorry untuk siapa-siapa yang terganggu. Sekejap ya, kita ulang semula. Yang mana, okay, ini yang cikgu selalu terang kat student. Okay, yang selalu cikgu terang kat student, yang mana kita dijajah oleh British, which is betul lah. And then, masa tu, masa Perang Dunia Kedua, kita dijajah oleh Jepun. Jepun kuasai kita. Okay, Jepun kuasai kita. And then, lepas tu kita hidup terseksa. Bukan kita lah, kita punya ancestor, kita punya nenek moyang, hidup terseksa, kena seksa dengan orang Jepun. So, Jepun, British pun datang. Selepas Jepun mengaku kalah, Jepun keluar daripada tanah Melayu, British datang semula. So, bila British datang semula kali kedua, okay, kamu kena ingat benda ni, yang mana British. Okay, di mana British. Again, cikgu. Oh, really? Okay, so I think I akan stop dekat laptop. So, I'm not going... I tak boleh tengok pun you guys punya comment. So, hopefully... So, sebentar ya. Let me... Alamak, tak best lah macam ni. Okay, sekejap ya, sekejap. Okay, cikgu harap internet okay. Okay ke? Cuba tengok, okay ke tak sekarang? I kena tengok komen student. Okay ke tak? Clear ke? Clear ke tak? Semua okey. Oh, okey. Alright. Okey. So, British dijajah oleh Jepun, kita tanah Melayu. Okey. And then British datang semula ke tanah Melayu. Tolong ingat benda ni. Yang mana lepas British datang semula ke tanah Melayu selepas Perang Dunia Kedua, masa tu cara pemerintahan British berbeza. So, British datang memerintah dengan cara tentera. Tapi dia bukanlah tentera hardcore yang tentera, kerik, kanan. Taklah. Okay, masa British datang semula ke tanah Melayu selepas Jepun, dia menggunakan cara pemerintahan ketenteraan disebabkan dua faktor. Satu, disebabkan time tu komunis. Komunis tengah nak kuasai tanah Melayu. So, nak kekang, nak halang komunis adalah melalui ketenteraan. Kedua adalah disebabkan untuk jaga, kembalikan semula keamanan di tanah Melayu. Okay? So, British, ingat perkataan ni eh. Datang semula melalui ketenteraan. Okay, disclaimer untuk siapa-siapa yang baru masuk, I tak boleh nampak pun komen korang. Okay, so I is random. So, cikgu harap kamu fokus dengan apa ni eh. So, any questions, those yang ada tahu I punya DM ke apa, my IG, boleh DM me any questions. Okay, so British ketenteraan, alright. So, sekarang ni, macam mana British nak... Basically, macam mana British nak bagi... Sebab selepas Perang Dunia Kedua, which is kita belajar pun, kita belajar dalam silibus kita, yang mana selepas Perang Dunia Kedua, ada satu piagam yang dinamakan sebagai Piagam Atlantik. So, dalam Piagam Atlantik tu, dia bagi tahu yang mana, mana-mana kerajaan yang nak berkerajaan sendiri. Okay, yang nak independent, yang dijajah, yang nak independent, if they are capable, so haruslah diberikan latihan berkerajaan sendiri. So, dan British, okay, macam mana pun dia still tak nak let go tanah Melayu. So, British mencadangkan penubuhan Melayan
Union. Cikgu harap kamu ingat benda ni. Okay, Melayu Union. So, let's have a look. Sekali lagi. Okay. Okay. Alright. So, British Jepun, British dengan Melayu Union. So, yang cikgu nak cerita ni adalah bila British nak buat Melayu Union, okay, apakah reaksi-reaksi orang-orang yang ada kat tanah Melayu pada ketika tu? Tak kisahlah siapa pun, dia kaum apa ke, bangsa apa ke, apa reaksi mereka. So, ini yang cikgu nak cerita ni. Cikgu harap kamu ingat Melayu Union tu apa. So, go through balik. Nanti kita, korang go through balik. Okay, cikgu nak cerita pasal reaksi sahaja hari ini. Okay, so yang mana? Jom. Bila kita bercerita mengenai reaksi, yang mana satu, okay, Melayu Union, itulah ada ke siapa-siapa yang tak ingat Melayu Union tu apa? Ada tak yang tak ingat? Macam, ya Allah cikgu, saya dah kehilangan ingatan. Macam saya tak tahulah saya letak mana otak saya. Tapi sejarah saya dah lupakan. Ada tak? Ada tak? Cuba komen ada. Jadi cikgu pergi usah sekejap. Ada ke tak? Jangan cakap tak ada cikgu. Saya ingat semua benda dalam sejarah hidup saya. Ada tak? Usah sekejap. Tak ada. Semua orang okey ke? Cikgu harap semua orang okey. So, konsep Melayu Union. Okay, konsep Melayu Union adalah menggabungkan semua negeri-negeri di tanah Melayu kecuali Singapura menjadi satu. So, dia ada banyak-banyak benda lagi lah. So, bila British mengisytiharkan, okay, bila British mengisytiharkan yang semua negeri akan disatukan menjadi sebuah negara bangsa yang dinamakan sebagai Melayu Union, kuasa raja-raja hanya terhad kepada ni, atau maksud ni semua, maka orang Melayu pun menentang. Sebab itu, bila dalam kita sebut dalam reaksi, dia ada dua. Satu, reaksi yang menentang. Cikgu selalu buat macam ni sebab senang kamu nak nampak. Satu lagi adalah reaksi menerima. Menerima pun ada juga. Ada juga orang yang seronok. Dia macam, wow, excitednya ada Melayan Unions. Tapi, okay, yang menentang adalah orang Melayu. So, ingat yang menentang adalah orang Melayu. Okay, so, yang menerima, kejap lagi cikgu cerita. So, kenapa orang-orang Melayu menentang? Takkanlah sahaja kot. Mestilah ada sebab. Okay, orang Melayu, cuba teka. Teka je dulu. Okay, cuba cakap. Kenapa orang Melayu menentang? Cuba fikir. Kenapa? Siapa boleh fikir? Orang Melayu, dia menentang disebabkan satu. Okay, kejap cikgu tulis kat sini. Dia banyaklah faktor. Satu, okay. So, raja-raja Melayu hanya, okay, menjadi ahli majlis raja-raja. Apa maksud kat sini? Okay. Kita tahu, setiap sultan-sultan yang ada di setiap negeri-negeri Melayu ni, diorang berkuasa mutlak terhadap negeri mereka. Kan? Kau tak ingat? Okay, cikgu lukis peta sekejap. Cikgu rasa hari ni berapa banyaklah peta tanah Melayu cikgu lukis. Bolehlah, dia bukan botol Pepsi Cola bukan? Tapi dia peta. Nampak ke? Cikgu harap nampak kot. So, bayangkan negeri-negeri yang ada kat tanah Melayu. Ni bukan buah anggur . Okay, so kita ada apa? Kita ada Kelantan, kita ada Terengganu, kita ada Kedah, kita ada Pulau Pinang. So, kita ada Perak, kita ada Selangor, kita ada Negeri Sembilan, kita ada Melaka, Johor, kita ada semua ni lah. So, setiap negeri-negeri yang ada di tanah Melayu, kamu kena ingat, sultan dia berkuasa mutlak. So, Sultan Perak, dia berkuasa terhadap negeri Perak. So, dia boleh buat semua keputusan. Dia boleh buat undang-undang. Bila ditubuhkan Melayan Union, kuasa-kuasa sultan hanyalah untuk majlis raja-raja Melayu sahaja. Maksudnya, diorang hanya berkuasa untuk agama Islam dan juga adat sahaja. Which is not fair to them sebab ini adalah tanah Melayu, ini adalah tanah mereka, tapi bila Melayu Union dibentuk, diorang tak ada kuasa. Kalau setakat kata kuasa untuk adat dan juga agama Islam, maksudnya dari segi pemerintahan, sultan-sultan tak boleh masuk campur. Okay? So, sebab itulah orang Melayu menentang.
Okey, cikgu tulis kat sini ya. Raja-raja Melayu hanya menjadi ahli raja-raja Melayu. Okey. Berkuasa. Okey, dalam adat dan agama Islam. Okey, lagi satu, kena tahu yang mana zakat. Okey, zakat. Zakat di, untuk orang Islam. Zakat kan yang dibayar oleh orang Islam dan zakat ni dikutip orang Islam lah yang bayar zakat. So, yang kutip tu sepatutnya orang Islam. Tapi, bila terbentuknya Melayu Union, yang kutip zakat adalah governor. Yang kutip zakat adalah governor. So, tak puas hati dekat situ. Okey. Zakat dikutip oleh MU stand for Melayu Union eh. Okey, bila sebut governor, okey governor. Kalau terbentuknya, bila terbentuknya Melayu Union, yang paling tinggi dalam Melayu Union ketika itu akan menjadi, akan jawatan dia adalah governor. So, governor jawatan yang paling tinggi. Okey, jawatan yang paling tinggi dalam Melayu Union. So, maksudnya governor British akan kutip duit zakat daripada orang Islam dan akan gunakan tak tahulah untuk apa. Kan, mungkin untuk pembangunan ke ataupun untuk negara dia ke. Like, who knows. Okey, like who knows. Alright, so ini sebab-sebab, ni first. Ha, ini adalah first reasons kenapa orang-orang Melayu menentang. Boleh ke? Boleh tak? Boleh faham ke? Faham tak? Ha, okey, ada kawan kamu cakap pembesar kehilangan kuasa. Betul juga, tak cikgu tak cakap salah, boleh letak. Okey, pembesar juga kehilangan kuasa sebab everything British yang ambil. Sebab dari segi pentadbiran, just bayangkan macam ni. Kalau kamulah Sultan, okay, kalau kamulah Sultan, kamu dah berkuasa sebelum ni, boleh buat keputusan apa semua, tiba-tiba kuasa kamu telah disekat. Okay, kuasa kamu telah disekat. Maka, apa akan kamu rasa? Adakah kamu rasa seronok? Yeay, tak boleh buat, tak payah buat macam-macam. Mestilah tak, mestilah kamu marah kan? Kamu mesti akan cakap, eh, tak jadi ni, aku nak buat ni tak boleh, nak buat ni tak boleh. So, sebab itulah orang-orang Melayu menentang Melayu Union. Dan kena faham juga kesetiaan rakyat pada ketika itu samalah sampai sekarang pun. Tapi zaman dulu kesetiaan rakyat kepada raja, kepada sultan tidak berbelah bagi. Okey, tidak berbelah bagi. Okey, kemudian kerakyatan yang longgar. So cikgu tulis yang kedua, kerakyatan yang longgar. Kerakyatan yang longgar. Inilah datangnya, okey, yang mana dalam Melayu Union, okay, dalam Melayu Union, kerakyatan yang longgar tu bermaksud adanya konsep jus soli. Ada siapa-siapa yang tak tahu ke jus soli tu apa? Ada tak? Jus soli. Ada tak yang tak tahu jus soli tu apa? Dia macam jus, macam buah yang kamu macam-macam buah, belimbing lah apa semua. Kamu letak dalam satu blender, kamu mixkan together-gather semua. Dia akan, bila kamu tuang dalam cawan, dia akan jadi sama. So, itulah konsep jus soli yang mana hak sama rata. Okay. Hak sama rata antara kaum. Okay. So, kena ingat yang mana kat tanah Melayu ketika itu. Okey, tanah Melayu ketika itu, penduduk asal adalah orang Melayu. Orang Melayu. Dan kita ada orang Cina dan juga orang India. Okey, kena faham something kat sini. Bila kita sebut orang India dan orang Cina, majoriti adalah orang-orang yang dibawa oleh British masuk ke tanah Melayu. Tapi, bukanlah bermaksud diorang ni bila British bawa baru first ada dekat tanah Melayu. Tak. Orang-orang Cina, okay, especially Cina lah, okay, orang-orang Cina, orang-orang India, diorang dah ada lama dah. Okay, ada yang datang masa Kesultanan Melayu Melaka, yang masa berdagang dulu Kesultanan Melayu Melaka, lepas tu berdagang, lepas tu dah beranak pinak semua, tapi masih lagi tak dapat kerakyatan tanah Melayu. So, ada eh, okay, ada. Dan ada juga yang mana cikgu cakap tadi, orang-orang imigran ni yang mana dibawa oleh British untuk satu, macam orang Cina dia akan pergi ke Lombong. Orang India dia akan pergi ke ladang getah. Faham kat situ? Okay. So, jus soli yang mana memastikan, bukan memastikan, jus soli ni maksudnya kalau Melayu Union berlaku, okay, semua orang mendapat kerakyatan yang sama. Dah tak ada special-special. Dah tak ada lah orang Melayu, tanah Melayu pun semua dah tak ada.
So, ini akan menyebabkan, okay, status nampak ke kat sini status quo, okay, orang Melayu terancam. Status quo tu maksudnya hak keistimewaan lah. Hak tanah kita, hak keistimewaan kita terhadap negara tanah Melayu ni akan terancam. Nampak ke kejap eh? Cikgu kena tengok dekat mana dia punya ni. Oh, terima kasih Syafika. Thank you so much. Okay, maksudnya sampai situ je lah. Cikgu tak ada tulis lah. Okay, so bila kerakyatan yang longgar, okay, satu lagi kelemahan kerakyatan yang longgar ni adalah, okay, bayangkan kalau Melayu Union ni dilaksanakan, semua orang tak kisahlah Melayu ke dapat kerakyatan yang sama, maka akan lagi ramai imigran-imigran yang dibawa masuk ataupun yang datang dan akan dapat kerakyatan. So numbers, jumlah orang Melayu akan mungkin akan berkurang, okay, sebab kedatangan orang-orang Cina dan India akan bertambah. Faham? Sebab itulah orang-orang Melayu ni menentang Melayan Union. Okay, menentang Melayan Union. Okay, next. Ha, kehilangan warisan tamadun. Alah, cikgu kena padam lah. Macam mana ni? Tak nampak ke kalau cikgu tu dekat bawah ni? Pisang sis. Ah, jumlah orang Melayu akan kecil. Betul, boleh je. Cikgu rasa nampak kot kalau cikgu tu dekat sini. Apa? Cikgu tulis sikit-sikit. Kehilangan warisan tamadun. Okay, so basically macam ni. Macam cikgu cakap tadi kat kamu, okay, kalau Melayu Union diteruskan, okay, maka kita akan kehilangan warisan tamadun Melayu yang mana telah dibina sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. So, dia macam ni lah. Kita tahu ni tanah Melayu dibina oleh orang Melayu. Tiba-tiba bila jadinya Melayu Union, semua orang dapat hak yang sama rata. Over the time, okay, in future, bayangkan masa hadapan, cerita mengenai orang Melayu, warisan orang Melayu akan dilupakan, okay, akan terhakis, okay, sebab itulah orang-orang Melayu menentang Melayu Union, okay, tapi dari lain juga, okay, cikgu rasa cikgu akan padam sekejap kot, dia tak muat lah ruang dia. Okay, so dia sampai sini kan, okay, kenapa juga orang Melayu menentang Melayu Union, okay, ini kamu boleh letak nombor 4, malah ya, comot-comot sikit kat sini, okay. Disebabkan sultan-sultan dipaksa. So siapa yang paksa? Paksaan Sir Harold, okay, Mac Michael, paksa sultan tanda tangan. Okay, tanda tangan. Okay, kat sini macam ni. Dalam kursi libas kamu, dia tak cerita pun. So, tapi cikgu cerita je lah untuk kamu, kan? Untuk kebaikan sejagat. Tapi, untuk siapa-siapa yang kot lah kat sini ada silibus KSSM. Confused lah. Okay, yang siapa-siapa silibus KSSM, dia ada cerita. Okay, so sebelum Sir Harold Mike Michael datang ke tanah Melayu, ambil tangan-tangan sultan-sultan. Okay, ambil tangan-tangan sultan-sultan ni, dia sebenarnya dah hantar seorang lelaki. Cikgu lupa nama dia, tapi dia hantar dah seorang lelaki. So, tugas lelaki ni sebenarnya adalah untuk pergi jumpa setiap sultan dan ceritakan kepada mereka dan pastikan mereka faham Melayu Union tu apa dan setuju. So, Sir Harold Michael, tugas dia sebenarnya datang ambil sign. Dengan apa dia punya expectation adalah bila dia sampai kat situ, semua sultan setuju. Dia ingat macam itulah. Okay, tapi dia tak sangka pula yang mana sultan tak setuju, sultan tidak menerima. Sebab itulah dia memaksa sultan-sultan untuk menurunkan tantangan bersetuju dengan Melayu Union. Tapi bukan semua. So kat sini kamu kena ingat benda macam ni. Okay, bila kita kata Sir Harold Michael paksa sultan tantangan, dia ada tiga kan, tengah-tengah tangan drama betul. Macam mana nak tulis? Okay, tulis kat sini lah. Satu, dia ugut. Okay, kalau sultan tu tak nak tanda tangan, dia ugut untuk turunkan takhta. So, siapa? Sultan apa? Sultan Kedah. Okay, Sultan Kedah. Kedua,
dia tak bagi lebih masa untuk berbincang. Okey, tidak beri lebih masa untuk berbincang. Okey, maksudnya dia tak bagi sultan tu berbincang dengan dia punya ahli-ahli jemaah menteri, pembesar-pembesar. Dia tak bagi, dia tak kata tak boleh. Ah, tak ada, dah cakap kan, suruh tantangan je. So tak bagi ruang dan masa untuk sultan mana? Sultan Perak. Okey, Sultan Perak. Ai, orang Perak. Siapa orang Perak kat sini? Ah, Sultan Perak kena paksa. Okey, last but not least. Okey. So, dekat sini kata paksa sultan tantangan kan? Tapi ada juga yang sultan-sultan ni yang tanda tangan di atas semangat ataupun dasar setia kawan. Okey. Tanda tangan atas dasar setia kawan. So, siapa? Sultan Selangor dan Johor. Okay, dan Johor. Alright. Okay, nampak ke? Macam comot sikit. Waalaikumsalam. Cikgu imigran tu pekerja asing ke? Ha, betul. Bila kita sebut immigrants, means orang-orang luar yang datang ke tanah Melayu. Okay, tak kisahlah daripada apa pun. Tapi pada ketika ini, immigrant-immigrant tu bermaksud orang-orang Cina dan juga orang-orang India. Sebab most of them banyak yang datang dibawa masuk oleh British. Okay. Boleh. Cikgu harap boleh kot. Okay. Cikgu harap boleh. Okay. Alright. So, kemudian. Pukul berapa dah? Eh, Allah. Okay. So, Ini adalah di antara-antara sebab kenapa orang Melayu menentang Melayu Union. So basically dia hantar minions je lah. Tapi dalam syllabus kamu yang KBSM dia tak cerita pun. Cikgu je cerita nak bagi kamu faham. Okay. So Sir Herman Michael dia pergi dan paksa untuk dapatkan tantangan sultan-sultan. Okay, alright. Ni dapat markah banyak ni. Markah banyak. Dan huraikan lagi lah kalau kamu rasa kamu ada more yang based on the textbook. Ingat kena based on textbook. Jangan huraikan dengan ikut naluri hati sendiri. Saya rasa saya nak tambah suka hati saya. Tak boleh. Bila soalan fakta, kena ikut dalam kuteks. Tapi kalau soalan kebat, suka hatilah. Suka hati nak buat drama sinetron apa dalam tu, suka hati. Okay? Alright. So, seterusnya, cikgu padam ni. Cikgu padam sekejap. Cikgu harap tak apa. Nanti siapa-siapa yang tak sempat salin tu ke, tak sempat screenshot ke, bolehlah. Boleh apa? Boleh tengok balik sekali lagi. Nanti boleh screenshotkan dia. Okay. So, yang menerima. Kat sini nak cerita juga yang menerima. Bukan semua orang menentang. Ada juga yang menerima. Okay. So, yang menerima. Bila Melayu Union diisytiharkan, yang menerima ramai je. Ada je. Okay. So, siapa? Kamu ingat macam ni. Okay. Melayu Radical. Melayu Radikal ni adalah golongan-golongan orang Melayu. Orang Melayu, diorang ni orang Melayu. Nama pun Melayu Radikal kan? So, diorang ni adalah orang-orang Melayu yang mana diorang berpendidikan barat. Diorang berpendidikan tinggi lah. Basically berpendidikan tinggi. So, antara parti-parti okay, yang mana menyokong Melayu Union adalah ini. Ini kamu kena hafal. Okay, so, kita ada PKMM. Kita ada API. Cikgu sebab drama api, awas, batas. Okay. So, contoh dalam exam, ada yang student akan tanya, cikgu pun tak saya buat short form macam ni sahaja. Boleh sahaja, tak ada masalah, tiada masalah, tapi semua kena capital letter. Jangan tiba-tiba dalam essay kamu tulis api, tak pun api macam ni ke, ni salah, dia kena semua capital letter. Ni baru boleh diterima, okay. Alright, faham, noted, comprehend. Oh, apa maksud atas dasar setia kawan? Maksudnya dia baik dengan British. So atas dasar setia kawan, setia kepada kawan, maka dia pun signlah perjanjian tersebut. Ha, cikgu sempat baca lagi komen. Okay, saya Perak. Yes, I owes to Perak. Okay, so menerima Melayu Radikal. Okay, kenapa? Okay, ada persoalan kenapa diorang terima cikgu, diorang Melayu. Kenapa diorang terima? Sebab, okay, satu, okay, ada
orang-orang Melayu yang menolak sistem feudal. Tahu menolak sistem feudal? Feudal, tahu tak feudal tu apa? Feudal. Bila kita sebut sistem feudal, ada je perkataan feudal, cikgu selalu cakap kat student cikgu. Ada je perkataan feudal, maksudnya dia mesti bercakap mengenai rakyat pula. Okay. Raja berkuasa mutlak terhadap tanah. Ini sistem feudal. Okay. So, maksudnya sekarang ni, bila kita kata sistem feudal, dia mesti ada keyword dia, raja dengan tanah, berkuasa mutlak. Bila kat cikgu cakap, orang-orang Melayu radikal ni menolak sistem feudal, maksudnya diorang tak nak raja. Okay, diorang tak nak raja. Kenapa diorang tak nak raja? Sebab apa? Adakah saya saja? Saya tak sukalah sebab saya tak raja. So, saya tak suka raja yang ada sekarang. Bukan. Okay, sebab pada ketika itu, golongan-golongan bijak pandai ni, okay, golongan-golongan yang berpendidikan tinggi ni, merasakan raja-raja ataupun sultan-sultan pada ketika itu tidak berbuat apa-apa. Faham tak? Tak berani nak buat apa-apa. So, diorang rasa macam, ah, baik tak ada. Baik tak payah tak ada. Tak ada pun tak apa. Macam tu. Sebab itulah diorang ni menyokong dengan cara menyokong Melayan Union. Faham? Okay, sebab itulah diorang menyokong eh. Diorang nak menolak sistem feudal. Kemudian, orang-orang yang dekat sini juga percaya dan yakin dengan pentadbiran British. Diorang rasa British akan bagi kemerdekaan. British boleh melincingkan pentadbiran. British dah ada, I mean like British dah ada satu sistem. So, sistem diorang tu memang boleh dipercayai. So, sebab itulah diorang percaya dengan janji-janji British untuk memberikan kemerdekaan kepada mereka. Okay, kepada mereka ni lah. Dan ada juga yang mana ada unsur komunis. Okay, yang mana ni ni. PKMM. Okay, PKMM. Dan satu lagi cikgu lupa cerita. Yang mana dalam Melayu Radikal ni, ada sebilangan orang yang mana datang daripada Indonesia yang mana nak membentuk sebuah negara. Kan sebab dia menolak sistem feudal kan? Dia tolak sistem feudal, dia tolak raja. Sebab apa? Sebab dia nak membentuk sebuah negara sebagaimana Indonesia. Sebuah republik. Okay, sebuah republik. Ingat eh, republik bermaksud tak ada raja. Okay, tak ada raja. So, tolak raja, nak membentuk sebuah negara, tak ada raja. Okay, macam tu. Alright, kemudian, siapa lagi ingat? Siapa yang menentang Melayan, siapa yang menerima Melayu Union? Ada orang ingat tak? Cuba type kat komen. Cuba type kat komen. Ada tak orang ingat? Okey, satu lagi adalah sistem feudal kan dah. Okey, Melayu Radikal, satu lagi adalah orang-orang dagang. Okey, orang dagang. So, orang dagang ni siapa? Orang dagang ni macam cikgu cakap tadi, orang-orang imigran daripada China, daripada India dan juga daripada keturunan yang daripada Kesultanan Melayu Melaka. Semua tu lah, maksudnya orang China India, orang dagang ni orang China India eh. Yang mana dia orang setuju dengan pembentukan Melayu Union. Of course, ada orang setuju. Kalau cikgu jadi diorang pun, cikgu setuju. Sebab dapat kerakyatan sama rata, dapat jadi warga negara, tak perlu dah runsing-runsing. So, mestilah semua orang setuju. So, diorang ni setuju dengan pembentukan Melayu Union. Okay. Boleh ke? Cikgu harap kamu boleh lah. Okay. So, bila kita sebut, okay, ni dah settle. Reaksi kan? Reaksi. So, bila kita sebut orang Melayu, okay, dia menentang. Tapi kena ingat, macam mana cara penentangan orang Melayu? Adakah kita menentang dengan bawa senjata? Adakah kita menentang dengan bakar kampung-kampung? Adakah kita menentang dengan cara kibarkan bendera? Okay, so macam mana orang-orang Melayu ni menentang? Sebab kita selalu ingat, orang Melayu, dia menentang dengan lemah lembut. Okay. Sebab cikgu selalu cakap kat student cikgu macam ni. British ni, kalau kamu tengok sejarah dia, sama je. I rasa semua sama je kot negara mana-mana. Bila dia datang menjajah, bila kita lawan dia dengan keganasan, dia akan balas balik dengan keganasan. So, bila orang Melayu menentang dengan cara kelembutan, tak ada guna keganasan pun, maka British tidak mempunyai alasan untuk menentang kita balik. Untuk press kita, untuk pressure kita tak ada. So, sebab itulah macam mana orang Melayu menentang. Ha, macam mana cara-cara penentangan. Okay, cara-cara penentangan.
Siapa ingat? Okay. So first, melalui akhbar. Okay, melalui akhbar. So contoh akhbar adalah seperti utusan. Utusan Melayu. Okay, alright. So lagi, siapa ingat? Siapa ingat? Ha, pandai demonstrasi aman. Betul. Okay. Melakukan demonstrasi aman. So, aman je. Aman. Aman damai. Okay. Angkat spanduk je. Kami menentang Melayan Union. Macam tu je. Tak adalah pergi duduk menyanyi-nyanyi atas kereta ke apa ke party ke macam kami. Tak nak. Tak adalah. Dia sopan santun. Lemah lembut. Seperti cikgu lemah lembut je. Ha, okay. Tak. Okay. Demonstrasi secara aman. Ketiga. Hantar surat bantahan. Bantahan pergi mana? Bantahan ke rumah cikgu ke? Mestilah tak. Hantar surat bantahan ke pejabat tanah jajahan di London. Pergi hantar kabur. Suci sengit je. Pergi hantar, bagi tahu dekat pejabat dekat British tu yang mana orang-orang Melayu jajahan. Orang-orang Melayu tidak bersetuju dengan pembentukan Melayu Union. Okay. Dia macam ni. Orang British macam mana pun dia perlukan persetujuan orang Melayu. Sebab apa? Tanah ni tanah Melayu. Majoriti orang Melayu. Kalau dia buat Melayu Union di atas tanah orang Melayu yang orang Melayu majoriti tak setuju, macam mana nak buat sebuah negara? Tak boleh lah kan? So, bila orang Melayu menentang dengan cara elok, maka sebab itulah orang British dia boleh berbincang dengan kita orang Melayu. Okay. So, seterusnya lepas hantar surat bantahan ke pejabat London, satu lagi adalah Datuk On Jaafar. Okay, Datuk On Jaafar. So, dia panggil untuk berkongres. Panggil orang-orang Melayu, panggil persatuan-persatuan Melayu untuk berkongres. Okay, berkongres. Kongres tu apa? Jaga dia orang tanya. Cikgu, kongres tu apa? Adakah sejenis makanan? Tidak. Biasanya kalau makanan. Tapi dia bukan. So, kongres ni adalah perhimpunan secara besar-besaran. Besar perhimpunan. Okay, perhimpunan secara besar-besaran yang mana dia orang buat discussion semua tu lah. Itu adalah kongres. So, maka lahirlah kongres yang pertama. Okay, kita panggil dia sebagai... terus kat mana? Terus kat sini kot. Kongres Melayu pertama. Okay. Kongres Melayu pertama 1946. Okay, so Kongres Melayu pertama, ingat je keyword ni yang mana dia mengenai apa? Mengenai apa? Apa siapa ingat? UMNO ditubuhkan. Okay. Masa tu, semua persatuan-persatuan Melayu berkumpul, ahli-ahli dia berkumpul dan diorang setuju untuk tubuhkan satu parti yang dinamakan sebagai UMNO untuk semua orang-orang Melayu ditubuhkan. So, kalau soalan tanya pasal Kongres Melayu pertama 1946, jawapan dia adalah UMNO ditubuhkan. Okay? Yang kedua, nampak ke kalau tulis kat bawah ni? Takutlah lebih berkongres. Okay? Alright. So, macam mana diorang boleh berkongres sebab persatuan-persatuan Melayu dihidupkan? Dia macam ni, sebelum Melayu Union diumumkan, ada je persatuan-persatuan Melayu kat setiap negeri, ada. Tapi, persatuan-persatuan tu macam hidup mati segan tak mahu. Ada, just ada. Semua macam lelek-lelek dulu, cool-cool dulu. Tapi, bila Melayu Union ni ditubuh, diisytiharkan oleh British, masa tu semua orang Melayu bangun, masa tu persatuan-persatuan Melayu dihidupkan. Sebab itulah Datuk On Jaafar boleh panggil untuk berkongres. Panggil, mai-mai semua, mai jom kita berkumpul, kita fikir jalan macam mana nak cari solution, nak menentang Melayu Union. So, sebab itu, lepas dah ada Kongres Melayu pertama, dia ada Kongres Melayu kedua. Okay, Kongres Melayu kedua. Yang mana, okay, apa yang berlaku kat Kongres Melayu kedua adalah, apa? Bantahan. Secara rasminya, UMNO, orang-orang Melayu, membantah
Okay. Bantahan terhadap. Nampak ke? I risau ni sebab I tak nampak guys tu. Okay, boleh satu lagi. Okay, bantahan terhadap pengisytiharan Malayan Union. So orang-orang Melayu pun, diorang pun menentang, membantah secara rasminya terhadap pembentukan Malayan Union. Alright, boleh faham? Boleh ke? Okay, boleh kan? Cikgu terpaksa hilang sekejap sebab cikgu tengah tengok komen. So, cikgu tak ada second device. So, stop. Alright. Okay, dan satu lagi. Okay. Cikgu tak tulis ni lah. Tapi cikgu cakap je. Okay. Yang mana, okay, orang-orang Melayu juga dia buat rapat umum. Okay, dia buat rapat umum. Lepas tu, bila Sir Harry Michael dapatkan tantangan Sultan, orang-orang Melayu berkumpul buat demonstrasi secara aman. Okay, maksudnya kata tak setujulah semua benda tu. Okay, so itu adalah cara penentangan orang-orang Melayu. Tapi let's say lah keluar esay. Macam banyak kan? Okay, kalau keluar esay, kamu boleh je pilih mana-mana. Tapi depends on the questions lah. Kalau soalan tu dia banyak markah, dia 6 markah, maka kamu kena elaborate more. Tapi let's say lah 4 marks, kamu boleh je ambil apa-apa cikgu cakap ni. And then explain lagi lah, buat huraian lagi. Alright, so cikgu rasa sekarang pukul berapa? Okay, so ini adalah penentangan orang Melayu dengan cara penentangan. So, macam cikgu cakap tadi, disebabkan orang Melayu menentang Melayu Union ini dengan cara sopan santun, lemah lembut, maka British setuju untuk mengadakan perbincangan dengan orang Melayu. Sebab itulah, okay, selepas kan Melayu Union, alamak tulis ni, selepas menentang-menentang ni, British buat satu jawatan kuasa kerja. No, jawatan kuasa eksekutif sebab silibus KBSM kan? So, KBSM, jawatan kuasa eksekutif yang mana dalam jawatan kuasa tu, pergi balik revision, cikgu rasa mesti ada yang tak ingat. Rasanya macam ni first time dengar ni, macam tak pernah dengar je revision, jawatan kuasa eksekutif. Ada, okay? Ada. Yang mana dalam jawatan kuasa eksekutif, ada wakil daripada UMNO, wakil daripada raja-raja, pemimpin-pemimpin UMNO, pegawai kanan British yang mana diorang berjumpa, berbincang. Dia tanya orang Melayu, orang Melayu nak apa sebenarnya ni? Tak nak Melayu Union. You guys nak apa? So, orang Melayu menuntut sebuah persekutuan yang dinamakan sebagai Persekutuan Tanah Melayu 1948. Belum merdeka, tapi sekurang-kurangnya semua negeri-negeri Melayu di Tanah Melayu ini digabungkan minus Singapura, okay, kecuali Singapura. Dan, okay, dan raja, kuasa raja-raja dikembalikan semula. So, itu nanti bab lain lah. Okay, dia subtopik yang lain. Okay, so cikgu harap, cikgu rasa sampai sini sahaja. Cikgu harap kamu faham. Okay, cikgu harap kamu faham. Dan maaf masalah teknikal untuk siapa-siapa yang tengok di kemudian hari, bukan pada hari live, cikgu minta maaf. Okay, semoga insyaAllah kita berjumpa lagi nanti. Okay, itu sahaja pada cikgu. Assalamualaikum. Ya, yeah, kena pergi tutup sendiri. Okay, bye semua.